Okay, boleh nampak Madam share screen lah? Boleh madam. Okay. Okay, first Madam nak bagi tahu dulu bermula minggu inilah, bukan bermula minggu, maksudnya minggu ini Madam dah assign individual assignment dan awak boleh tengok di GC ya, di Google Classroom masing-masing. So Madam dah assign individual assignment. So dia punya due date untuk individual assignment adalah pada 6 Februari ya. Boleh tengok di Google Classroom untuk pengetahuan semua lah. Okay. So untuk jam pertama ni kita akan continue with lecture 2 of 2, chapter 2, first order differential equation. Okay. So for subtopic 2.2, we are going to discuss application of differential equation. So kita ada we have a few application. Okay, the first one is population growth model. Okay, ini boleh tengok dekat buku awak. Buku awak dah ada population yang pertama adalah population growth model. Okay, so the simplest growth model has a constant relative growth rate. Denote the population by Y in term of T. So sometimes kita boleh juga guna P in term of T and in term of T, it depend lah. Awak boleh denote dengan apa-apa variable kat sini lah. Contohnya kat sini population is Y in term of T. Okay. Then the rate of change of population is dy dt. Kalau let's say the population is P in term of T, so jadi dia punya rate of change of population is dp over dt. Okay. Rate of change is proportional to the population. Maksudnya kat sini dia punya kadar perubahan population tersebut is berkadar secara langsung dengan population. Maksudnya okay, so ini dia punya differential equation dia is dy dt equals to ky. So kalau dia population growth model, so awak kena relate dengan dy dt equals to ky. So k ni adalah constant lah. So ini yang maksud sebagai rate of change is proportional to the population. Okay. So jadi katakanlah kalau kita punya problem tu mesti start from differential equation which is dy over dt is equal to ky. So then kita solve by using first order differential, either separable or integrating factor. So jadi untuk case ni, this is separable. So jadi kita boleh asingkan dia. So dia akan jadi dy over y equals to k dt. So then kita integrate both side, we get ln y equals to kt plus c. So then y as a subject, so make y as a subject, which is e both side, we get y equals to e power kt plus c. Okay, and then dia simplify lagi, let a equals to e power c, so that y equals to a e power kt. So dia nak bagi tahu kat sini, dia punya cara nak selesaikan population growth model ni, dia starting with differential equation dia yang ni, dy dt equals to ky. So then dia punya cara solve dia sama saja. At the end dia akan dapat bentuk macam ni lah, y equals to a e kt. Okay, kita tengok dia punya problem dia, example 1. Okay, this is page 60 ya. Okay, example 1. In a particular bacteria culture, the rate of increase of bacteria is proportional. So kat sini dia mention rate of increase of bacteria is proportional to the number of bacteria and present at time t hours after the experiment as given
below. dn over dt is equal to kn. Dia dah bagi siap-siap dia punya differential equation. Okay. So jadi kalau dia tak bagi tahu, so awak kena baca kat sini lah. Rate of increase of bacteria is proportional to the number of bacteria. So dalam case ni, N ini is represent as number of bacteria. So kat sini dia mention N is number of bacteria N. Okay. So jadi kat sini K ni adalah constant lah. T is time, T hours. Kita dah ada siap-siap dia punya differential equation. So then kat sini dia bagi tahu given that the number of bacteria at the beginning is 10 to the power of 6. Kalau dia mention at the beginning, jadi time dia berapa? T dia kita nak anggap berapa? 0, madam. 0. 0. So since dia mention kat sini at the beginning, so this is represent T is equal to 0. When N equals to 10 to the power of 6 lah. This is number of bacteria is N lah. Kena ingat ni. Kena tulis dekat awak punya solution tu lah. Yang awak kena ingat N tu apa. N tu for this case is number of bacteria. So jadi, and then after 1 hour is 10 to the power of 9. After 10 hour, so T dia berapa? 1 hour, madam. 1. Okay. So since kat sini dia dah mention lah, at time T hours kan. So jadi T kat sini after 1 hour is represent T equals to 1. So then when T equals to 1 and dia is equal to 10 to the power of 9. Okay. So jadi kita ada dua boundary condition, initial condition ni. So jadi maksudnya kita akan boleh cari dua benda lah. Boleh cari dua benda. Yang kita dah boleh expect, kalau ikutkan kita akan cari K, satu K. Ada lagi satu constant kita lah. Constant yang kita assume sebagai C lah. Kalau tadi kita nak cari, dia dah A kan dekat sini. A equals to E power C. So jadi kita akan cari A lah. Satu cari A, satu untuk cari K. Okay. So first, dia punya soalan dia is find the number of bacteria after 5 hours. So kita nak cari N. Dia tulis kat sini ya. Kita nak cari N bila T sama dengan 5. So jadi kita perlukan N kat sini. So that's why kita kena solve differential equation untuk dapatkan N. Okay. Yang kedua B, the time taken for the number of bacteria to be 3 times the original. So dia nak T when N equals to 3 times original lah. Original is 10 to the power of 6. Maksudnya N yang pada T kosong adalah 10 to the power of 6. So times dengan 3. Okay. So ini dia punya soalan dia. So kita perlukan N in term of T lah. So jadi starting with dN over dt equals to Kn. Ini dia bagi dalam soalan kan. Okay. So then ini boleh separate tak? Boleh, madam. Boleh. So then kita dapat dN over N equals to K dt. Then kita boleh separate ni. Kita boleh integrate both side. So this one is actually integrate 1 over N dN equals to integrate K dt. So 1 over N kalau kita integrate, we get Non N. ln N equals to KT plus C. Okay. Lepas tu kita nak N kan? Kita nak N. So N equals to, yang ni awak kena E both side. So jadi sini kena E, sini kena E. So then N equals to E power KT plus C. And then this is actually indices. So jadi kita boleh asingkan dia.
Dia jadi N equals to E power KT times E power C. Kita boleh pecah dia 2. Sebab kat sini dia punya power is plus. So, jadi kita boleh pecah dia jadi 2 eksponen. Operasi dia darab lah. So then kita letkan E power of C ni. Kalau tengok kat sini, C ni adalah constant. Contohnya apa-apa constant lah. Negatif ke positif ke, decimal ke, fraction ke, tak kisahlah. Tapi bila kita E power constant tersebut, dia akan dapat another constant. So that's why kita boleh representkan E power of C ni as another constant. Let's say A. Maksudnya E power constant, dia akan dapat another constant. Dia still constant. Kalau contoh E power of X, X tu dia boleh can be anything kan. Yang tu dia tak boleh represent sebagai A lah, dia mesti constant. Yang kita represent tu adalah constant sahaja. So jadi kat sini kita dapat N equals to A E KT. So this is our N lah. So jadi kat sini kita ada boundary condition kita, initial condition kita. Tadi kita ada yang pertama, T equals to 0, N equals to 10 to the power of 6. So jadi kita ganti yang first ni, T equals to 0, N equals to 10 power of 6. So then we get N equals to, 10 power of 6 equals to A E power KT. So K times dengan 0. So N ganti dengan 10 power of 6, T ganti dengan 0. Okay, so then E power 0 lah kat sini. E power 0 is 1. So kat sini 10 power of 6 is equal to A. So jadi kita dapat A dia 10 kuasa 6. Okay, so finally kat sini kita dah dapat N equals to 10 power of 6 E power KT. Okay, so then kita ada yang kedua, initial condition kita yang kedua, when T equals to 1, N equals to 10 to the power of 9. Ini yang kedua. So ganti pula. Jadi 10 power of 9 equals to 10 power of 6 E power K. So jadi E power of K is equal to 10 power of 9 divided by 10 power of 6. So jadi kita dapat kat sini E power of K is 10 to the power of 3 lah. This is indices lah. 10 kuasa 6 bahagi 10 kuasa 9 bahagi 10 kuasa 6 dapat 10 kuasa 3. So finally, awak boleh terus ganti E power of K ni dengan 10 power of 3 ataupun awak boleh buat K as a subject. Contohnya kalau kita buat K as a subject, kita nak cari, kalau ikutkan media sebut tadi, satu untuk cari A, satu untuk cari K. Okay. So ini let's say awak cari K. So ini akan jadi kena ln both side. Kena ln sebelah kiri, ln sebelah kanan. So dia akan jadi, sebelah kiri akan jadi K, sebelah kanan akan jadi 3 ln 10. 3 ln 10. Okay, after that awak boleh gantilah. So finally awak punya N adalah N equals to A tadi 10 power of 6, E power 3 ln 10 T. Ni macam ni lah, 3 ln 10 T diganti balik dalam dekat sini. So jadi kita punya N kita dah ada. So jadi kita boleh menjawab soalan lah. Soalan yang pertama tadi, nak cari number of bacteria after 5 hour. Nak cari N bila T sama dengan 5. So jadi A kat sini, nak cari N when T equals to 5. So jadi N equals to 10 power of 6 E power 3 ln 10 times dengan 5. So dapat berapa N ni?
Boleh tekan calculator. 10 to the power of 21. Dia dapat n equals to 1 times 10 to the power of 21 kan calculator kan? So which is 10 to the power of 21 lah. Okay. So then ini untuk A lah. Inilah jawapan A. Okay. And then B pula. B tadi kita nak cari time taken for the number of bacteria to be 3 times the original. Kita nak T when n equals to 3 times 10 to the power of 6. So jadi kita masih pakai n yang sama yang ini. Tapi kat sini kita nak cari T lah. So maksudnya n dia is ganti dengan 3 times 10 to the power of 6 equals to 10 to the power of 6 e power 3 ln 10 T. So jadi nak solve dia, kalau ini ikutkan 3 kali 10 kuasa 6 bahagi dengan 10 kuasa 6. Yang ini pindah ke sebelah kiri lah. 10 kuasa 6 yang sebelah kanan pindah ke sebelah kiri. So ni cancel. Sebelah kanan tinggal E kuasa 3 ln 10 T. So jadi sebelah kiri ni ada 3 sajalah. So jadi nak selesaikan dia, awak boleh ln both side lah. Ln both side kat sini. So dia akan jadi 3 equals to E3 ln 10 T. After kita cancel kan. So then kita nak hilangkan E, kita ln both side. So jadi sini ln 3, sini akan jadi 3 ln 10 T. So jadi T sama dengan ln 3 bagi 3 ln 10 dapat 0.159. 0.159. Ini kita punya time kita adalah jam kan? Hour. So, this is actually hour. Okay, so jadi macam inilah dia punya solve dia. Solve dia sama je. Maksudnya tak sama ni bila awak nak keluarkan maklumat dia. How to get your information kat sini. Maksudnya maklumat kalau dia direct dia tak ada masalah. Kita boleh solve teruskan. Tapi ini awak kena baca soalan lah. Kena baca soalan dan keluarkan dia punya maklumat dia. Okay. Sometimes dia tak bagi tahu dia punya differential equation lah. Tadi untuk example 1 dia dah bagi siap-siap. Tapi kalau sometimes awak kena baca lah dan kena create. Okay. And then kita move kepada second model, second application which is radioactive decay model. Okay. Radioactive decay model are very accurate over long period of time. Primary method for there are primary method for determining age of prehistoric fossil and ancient artifact. Okay, so bermaksud kat sini kalau let's say denote the decompose lah. Decay itulah yang dia punya mass itulah is actually dia relate dengan mass of radioactive itulah. Denote the decay by C in term of time. So ini pun samalah, awak boleh represent apa-apa sebenarnya. So let's say kat sini dia guna C. So jadi rate of change of decay is dC over dt. Okay. Kalau ikutkan, kalau decay tu bermaksud apa? Kenapa kat sini dia sebut rate of change dia decreasing? Sebab apa? Sebab boleh balik kurangkan itu. Negatif kan? Yang kat negatif KC kan ada? Sebab dia negatif. Ya, dia kena letak negatif. Kenapa dia decreasing sebenarnya? Decay tu apa maksudnya? Decay tu maksudnya dia punya actually dia punya amount dia ataupun mass dia dia akan berkurang sebenarnya. Daripada contohnya
dia ada 100, dia akan selepas 1 tahun dia akan berkurang kepada 80 katakan. Daripada 100 dia jadi 80. And then tahun berikutnya dia akan berkurang lah. Dia sebenarnya dia macam mereput lah. Okay, dia akan berkurang. So that's why dia punya rate of change of the decay tu decreasing. Dia makin lama makin kurang. Kalau population dia makin lama makin bertambah lah. Dia akan breed kan, tambah lagi. So kalau radioactive decay ni makin lama makin berkurang dia punya amount dia. Okay. So jadi rate of change is proportional to the decay. So jadi dia punya differential equation dia adalah dc over dt equals to negative kc. Since dia decreasing, dia kena letak negatif. So dia punya pattern dia sama je, just berbeza pada rate of change dia lah. Dia decreasing kena letak negatif. Okay, so cara selesai dia masih sama. Cuma yang tak sama je kat sini. Okay, yang tak sama yang kat sini dia letak negatif ni je lah. Tapi at the end dia akan dapat bentuk yang sama. So from differential equation dc over dt equals to negative kc. So sampailah dapat c equals to ae negative kt. Tadi ae kt kan. So sekarang ni ae kuasa negatif kt. Okay, so kita tengok example 2. Radium decomposes at rate which is proportional to the amount present at time t. So dia sebut dekat sini. Dia proportional rate of radium tu proportional to the amount of present at any time. So jadi kita letkan dia. First kita let awak nak apa? Nak variable apa? Contoh kita guna R. Sebab ni radium. Kita pilih. So jadi let R is equal to dia represent of amount of radium. Decompose. Kita tulis sendiri yang kita nak relate dengan apa. Okay. So amount of radium decompose at time t equals to T apa? Okay, kita baca dulu. If 10% decomposes in 200 years, maksudnya selepas 200 tahun dia berkurang sebanyak 10%. Maksudnya kalau contoh awalnya amount dia adalah 100, so yang lepas 200 tu dia akan jadi 10% daripada 100. Contohnya, okay. What percentage of the original amount of the radium will remain after 1000 years. So jadi kat sini dia tak bagi tahu bila apa? Maksudnya yang awal tu bila T kosong berapa dia punya R? R dia tak bagi tahu. So yang ni kita kena anggap dia sebagai R0. So R0 ni maksudnya dia punya amount yang pada T kosong lah. Kita anggap dia R0. Sebab dia tak bagi tahu. Kalau dia bagi tahu, kita tulislah berapa jumlah dia. Okay. So maksudnya kat sini T dia adalah tahun ya. T dia adalah years. Okay. So jadi yang kat sini dia bagi tahu lagi satu bila T 200, R dia berkurang sebanyak 10%. Bermaksud 10% adalah 0 berapa? 0.1 ni. 0.1. Jadi yang tinggal pada 200 tu, pada T 200 tu adalah 0.9. Okey, dia dah mereput 10%, jadi yang tinggal adalah 90%, which is 0.9. R0 lah daripada yang asal.
Okay, so jadi dia punya differential equation dia macam yang tadi ya. So jadi dalam kes ni dr over dt equals to negative k kr. Okay, so jadi kita solve. So ni boleh separate, dia akan jadi 1 over r dr equals to negative k dt. So then we integrate both sides. We get ln r equals to negative kt plus c. So then r equals to e negative kt plus c. So r equals to e negative kt times e power of c. So finally r equals to a e negative kt, which is a equals to e power of c. Okay, so jadi kita punya differential equation kita dr over dt equals to negative kr, kita dah solve, kita dah dapat dia punya r equals to a e negative kt. So then kita boleh substitute dua nilai initial condition kita untuk cari, satu untuk cari k, satu untuk cari a. So yang first is t equals to 0, r equals to r0. So jadi kat sini kita gantikan r dengan r0, a nak cari, e negatif k pun nak cari, ganti dengan t kosong. So kat sini dia akan dapat e kuasa negatif kosong, which is e kuasa kosong lah ni, 1 lah. So jadi kat sini a adalah r0. So then yang kedua kita nak cari k pula dengan ganti t sama dengan 200, r adalah 0.9 r0. So gantikan r dengan 0.9 r0 and then a r0 e negatif k darab dengan 200. Okay, so R0 ni dia boleh cancel lah, dia habis lah, dia bahagi kan. So jadi tinggal 0.9 equals to e kuasa negatif 200k. So jadi macam mana nak dapatkan k ni? Kena hilangkan ln tu. On both sides. Kena ln both side. So jadi kita dapat negatif ln 0.9 sama dengan negatif 200k. So jadi k sama dengan 0.0000527. Betul tak? 3 kosong kan? Okay. So finally kita punya r adalah r equals to r0 e kuasa negatif 0.00527t. So ni kita punya r lah. After that barulah kita menjawab soalan dia. Soalan dia adalah, back to balik soalan dia. What percentage of the original amount of radium will remain after 1000 years? Maksudnya bila soalan dia adalah apakah percentage of the original amount after t 1000 tahun. Maksudnya kita first kena cari dulu bila t 1000 berapa dia punya R dia lah. And then kita tahulah berapa percentage tersebut. Percentage. Okay. So jadi kita gantikan t 1000 ke dalam R lah. So jadi soalan dia kita kena ganti dengan t 1000 dan kita cari R lah. Okay. So R dia adalah R0 E kuasa negatif 0.00527T. So jadi
bila ganti dia akan jadi R equals to R naught E kuasa negatif 0.00527 times dengan 1000. So then R equals to berapa R naught? E kuasa negatif 0.0000527 darab dengan 1000. Dapat berapa? Bundakan kepada 0.59049 tu. dia akan dapat 0.59 kat sini. Okay. So jadi R kita is 0.59 R naught. So jadi berapa peratus ni daripada original amal? What percentage of the 59%. Okay. So jadi daripada sini kita boleh tahulah 0.59 R naught ni. So yang tinggal adalah 59% saja. So 59% of radial will remain after 1000 years. So maksudnya dia punya yang masih tinggal tu adalah 59% R naught lah daripada original amount dia. So macam ni lah. Dia punya cara solve dia sama saja, cuma yang tak sama dia bila how to keluarkan dia punya your information tu. Okay, so then kita move kepada application yang ketiga. This is Newton's law of cooling. When an object has a temperature greater than the ambient temperature, it cools according to Newton's law of cooling. So, which stated that the rate of cooling is proportional to the difference in the temperature. Okay, kalau let's say denote the temperature by theta in term of T. So rate of change of cooling is decreasing. Sebab apa? Sebab rate of cooling is proportional to the difference in the temperature. So di theta, dia punya difference in temperature is theta minus dengan ambient temperature. Ambient temperature ni is actually is related to surrounding temperature. Maksudnya kalau kita duduk dalam bilik, kita punya ambient temperature is suhu bilik. Katakanlah kalau duduk dalam peti ais, so maksudnya suhu peti ais tu lah, suhu peti sejuk tu lah as surrounding ambient temperature. Katakanlah dia duduk dalam liquid, contohnya duduk dalam air. So jadi ambient temperature dia adalah suhu air tersebut lah. Itu relate dengan A ya. Okay. Okay. Kenapa dia negatif, decreasing? Okay. Kalau tengok kat sini, dia Newton's law of cooling kan. Dia nak cooling daripada yang contohlah daripada suhu 37 katakan. Dia makin lama makin sejuk lah kan. Kalau sejuk maksudnya suhu dia makin berkurang. So that's why dia decreasing. Okay. So jadi dia punya differential equation dia awak kena ingat lah. Yang ni dia lain sikit. Dia sebab kena tolak dengan ambient temperature. So d theta over dt equals to negative K theta tolak A. Kadang-kadang awak boleh juga guna tukar, tak payah guna theta. Boleh guna T besar pun boleh ya. Temperature. Okay. So cara solve dia, dia start dengan d theta over dt equals to negative K theta minus A. So ni pun boleh separate. So dia akan jadi 1 over theta minus A d theta equals to negative K d theta. So then dia boleh integrate both side. Dia dapat ln theta minus A equals to negative KT plus C. So finally dia dapat theta equals to AE negative KT plus A. Dia let A equals to EC jugalah. E kuasa C. Okay. Contohnya kalau kita tengok example 3. A body temperature is 100
degree Celsius is cooled by immersing in a liquid of 60 degree Celsius. Maksudnya kita body temperature tersebut adalah 180. Jadi dia nak sejukkan, dia masuk ke dalam dia duduk dalam liquid lah. Okay. So jadi liquid tu dia punya 60 degree Celsius tu adalah dia punya A, ambient temperature. Okay. In 1 minute, 180 ni adalah maksudnya pada T berapa? Daripada Kosong. awal. Kosong lah. Betul. So maksudnya kat sini T kosong. Okay, yang ni awak nak guna apa? Okay, contohnya kalau kita guna theta lah. Sama theta. Let's say let theta is equal to body temperature lah. Body temperature at any time dia T. Okay. Okay, T dia minit kat sini. Sebab apa minit? Kat sini dia sebut in 1 minute. Okay. So jadi bila T kosong, theta dia adalah 180 degree Celsius. Okay, tu ayat pertama. Dan kita tahu dia punya ambient temperature dia is 60 degree Celsius. In 1 minute, the temperature of body has fallen to 120 degree. So jadi bila T1, yang ni T1, theta equals to 120 degree Celsius. Okay. How long will it take for the temperature of the body to fall 90 degree? Soalan dia nak T berapa bila temperature theta equals to 90 degree Celsius. Okay. So jadi dia nak tengok berapa minit yang dia boleh jadi macam tu. So jadi ini kita tahu this is relate dengan body temperature. So which is related to Newton's law of cooling. So jadi dia punya differential equation dia kalau ikut basic is d theta over dt equals to negative K theta tolak A. Okay. Yang case ni A dia 60. So jadi differential equation dia akan jadi d theta over dt equals to negative K theta tolak 60 degree. 60 lah, theta tolak 60. So start daripada sini, cari theta in term of time and then boleh gantilah T, theta 90 dapatkan T dia. So jadi start with d theta over dt equals to negative K theta tolak 60. Okay, ini boleh separate. So kita separate dia jadi 1 over theta tolak 60 d theta equals to negative K dt. So kita integrate both side. So we get yang ni dia akan dapat ln lah 1 over theta tolak 60. So this is ln theta minus 60 equals to negative K dt is negative KT plus C. And then kita nak hilangkan ln ni, E both side. So we get theta minus 60 equals to E kuasa negative KT plus C. So yang ini kita boleh pecahkan dia E kuasa negative KT times E power of C. E power of C ni kita boleh tukar kepada another constant which is A lah. So jadi finally our theta is equal to A E negative KT plus 60. So sini atas tadi theta tolak 60 lah. Tolak 60 ni pindah ke sebelah kanan lah. Yang ni tukar kepada A. Okay, so jadi kita punya theta dah ada which is A E negative KT tambah 60. Kita belum boleh cari nak cari T tadi kan. T bila theta sama dengan 90. Kita kena cari A dengan K dulu.
Kena dapatkan particular solution. Okay. Kita ada maklumat yang pertama tadi, bila T kosong, theta sama dengan 180. This is our first initial condition. So jadi kita ganti theta 180 sama dengan A E kuasa negatif K darab kosong tambah 60. So 180 sama dengan A tambah 60. So A sama dengan 180 tolak 60, 180 minus 60, we get A is A berapa? 120. 120. So 120. jadi, okay. So jadi kita dah dapat A dia 120. So then second initial condition bila T equals to 1 minute. T 1 minute dia punya temperature body theta is 120. Okay. So this is second initial condition. So jadi kita ganti 120 theta dia, A kita dah dapat 120, E kuasa negatif K darab 1 lah. Tambah dengan 60. So dia dapat 120 tolak 60 sama dengan 120 E kuasa negatif K. So then 120 tolak 60 is 60 over 120 E kuasa negatif K. So then ln both side. So this is actually 1 over 2. So ln both side. So we get K equals to, kena kira dulu ln 1/2. Ln 1/2 berapa Ln kira sekejap. Calculator tak bawa. Negatif 0.693. Negatif? Negatif positif? Ln 1 over 2. Oh, dia negatif. So suppose K is 0. Negatif 0.693. Okay. So K dia 0.693 lah kan. Okay. So then finally kita punya theta kita boleh conclude that theta kita is theta equals to 120 E kuasa negatif 0.693 T plus 60. This is our theta lah. Then kita boleh jawab soalan kita. Kita punya soalan adalah nak tengok berapa minit temperature body temperature tu jadi 90. Bila dia jadi 90. So question dia nak cari T when T equals to 90 degree Celsius. So jadi gantikan theta 90 100 sama dengan 120 E kuasa negatif 0.693 T plus 60. So pindahkan 60 dulu. So we get 90 minus 60 equal 120 E power negative 0.693 T. So then 90 minus 60 is 30 divide 120 equal E kuasa negative 6.693 T. So this is actually 1 over 4. So jadi nak hilangkan E, ln both side. So then we get ln 1 over 4 equals to negative 0.693 T. So jadi negative 6.693 T equals to ln 1 over 4. So jadi T equals to ln 1 over 4 dibahagi divide by negative 0.693. So we get 2.000. 2 madam.
0 saja kan. 2 minit lah. So jadi this is minute 2 minutes. Okay, so jadi dia ambil masa 2 minit dah daripada nak turun ke 90 tu lah. Daripada awal lah. Maksudnya daripada 180 nak jadi 90 tu dia perlukan 2 minit. Okay, itulah dia punya jawapan dia. So jadi kalau tengok yang first tadi population, dia boleh separate. Lepas tu radioactive decay pun boleh separate. Newton's law of cooling pun boleh separate. Maksudnya boleh guna separable method lah. Okay, yang keempat kita ada application related to electric circuit. Electric circuit. Okay, yang ni satu-satunya yang relate dengan integrating factor. Yang ni. Okay. Dia punya differential equation dia adalah di over dt plus r over li equals to e over l. Yang bawah ni yang kat bawah ni dia punya differential equation dia. I2 is current, R2 resistance, L2 inductance, E2 voltage. Okay, walaupun dia punya differential equation ni kalau tengok ni ada R, L, I apa semua ni kan. Sebenarnya dia dah ringkaskan untuk awak lah. Dia dah ringkaskan P in term of T, R over L ni, R over L is P in term of T, E over L ni adalah Q in term of T. So jadi dia punya differential equation awak adalah sebenarnya yang awak pakai is di over dt plus P in term of Ti equals to KT. I2 is amount of current and T equals to time. Ni dia punya differential equation yang awak kena ingat lah untuk electric circuit. Okay, so seperti yang Media sebut, untuk electric circuit kita pakai integrating factor method. Okay, contoh kalau tengok example 4, ini dia punya example dia. The basic equation governing the amount of current I in a simple RS circuit is given by di dt plus 50I equals to 5. Ni dia punya differential equation. Okay. Biasanya untuk electric circuit dia akan bagi differential equation ke awak lah. Okay. Dia bagi siap-siap. Mungkin dia bagi tu bentuk yang mungkin belum bentuk yang form yang standard tu kan. Standard form kita tu belum. Kalau macam ni dia standard. Kalau tengok di dt plus P in term of Ti equals to Q in term of T. Okay. Kadang-kadang mungkin dia bukan bagi dalam bentuk standard lah. Awak kena adjust lah. Sampai dia punya depan ni di dt ni mesti constant dia 1. Okay. So dia dah bagi differential equation dia. Okay. And then when t equals to 0, I equals to 0. Yang ni untuk cari dia punya constant dia lah. Kalau tengok, kalau ikutkan kita T equals to 0, I equals to 0 ni kita nak cari particular solution sebenarnya. Kita nak particular solution. Soalan dia pun find the current at any time T. So this is nak I in term of T. Ini related to I in term of T. So starting with differential equation di dt plus 50I equals to 5. So solve differential equation by using integrating factor. So then gantikan T equals to 0, I equals to 0 untuk dapatkan particular solution. Tu dia punya step dia lah. So jadi starting kita is starting with di over dt equals to plus 50I equals to 5. Okay. So then from here kita dah tahu our P in term of T is 50, Q in term of T is 5. So then
integrating factor V in term of T is equal to E to the power of integrate P in term of T dt. So then E power integrate 50 dt, we get E power 50 T. E kuasa 50T, our integrating factor. So ni nombor satu kan. Lepas tu yang second, V in term of T times dengan Y kalau ikut kan. Dalam kes ni dia punya variable dia I equals to integrate V in term of T times dengan Q in term of T dt. So then E50T times dengan I equals to integrate E50T times dengan 50 dt. Okay. So then kat sini 50 ni sebenarnya boleh terbalikkan dia lah. So ni 50 boleh bawa keluar. Integrate E50T dt. So jadi kita dapat E50Ti sama dengan 50 E50T over 50 tambah C. 50 bagi 50 boleh cancel lah. We can cancel out 50. So then I is E50T divide by E50T plus C over E50T. So ini nak jadikan I sebagai subjek, kena pindahkan E kuasa 50T ke sebelah kanan. Ini darab, so dia akan jadi bahagi. That's why medium bahagi kat sini. So then I is equal to oh ni salah, sorry. QT ni 5 bukan 50. Tak betul ni. So this is 5 E50T over 50. 5 E50T over 50. So this is actually 1 over 10. So jadi sini ada 10 lah. So then 1 over 10 I is 1 over 10 plus C over E50T. So this is our I lah. Our I. So general solution. So then kita gunakan maklumat dia bagi kat situ T equals to 0, I equals to 0 ni. Kita substitute, we get C lah untuk dapatkan C. So then I is ganti dengan 0. So jadi 0 equals to 1 over 10 plus C over E kuasa 0. 50 times 0 is 0 kan. So jadi kat sini C over E power 0 is actually C. So jadi C is equal to negative 1 over 10. Dan I sekali, finally our I is I equals to 1 over 10 minus 1 over 10 E50T. So this is our particular solution. Itulah